juga sebagai pembuka bicara bagi perkongsiannya kelak. Nama diberi Puan Rafidah binti Abdul Samad, seorang pemegang ijazah Sarjana Muda Pendidikan Bimbingan dan Kaunseling pada tahun 2003 hingga 2007. Telah pun mendirikan rumah tangga dan dikurniakan sepasang cahaya mata. Seorang insan yang sudah menceburi dunia kaunseling selama 17 tahun. Beliau telah pun berkhidmat sebagai kaunselor pendidikan daerah Johor Bahru PPD JB bermula pada tahun 2020 sehingga hari ini. Beliau turut berpengalaman menjadi guru bimbingan dan kaunseling bermula tahun 2007 hingga 2019, iaitu selama hampir 14 tahun. Selain itu, beliau sangat aktif dalam kariernya. Hal ini kerana telah melibatkan diri dan turut menjadi pengawal kepada Certified Practitioner Neuro-CBT Cognitive Behavioral Therapy, Trainee of Clinical Mental Health Counseling, Certified Practitioner Fingerprint Analysis CPFA, Trainee of Trainer Effective Learning Activities, Master Trainer Formula Juara A+, Pingat Gangsa bagi Inovasi iClient Bahagian Sektor Psikologi dan Counseling, penulis kajian kesejahteraan psikologi yang telah diterbitkan dalam jurnal kajian Bahagian Sektor Psikologi dan Counseling pada tahun 2022. Selain itu, beliau masih bergerak aktif bersama alumni Johor Youth Leadership Camp yang telah didaftarkan di bawah NGO sebagai penasihat. Justru tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormatnya menjemput Puan Rafidah binti Rahmat untuk menyampaikan perkongsiannya. Dengan sukacitanya, majlis mempersilakan.